kru pun hilang. Satu, dua. Crack, crack. Dua crack. Apa ni? Joget lah. Okay guys, saja nak review sikit. Hari ni malang tak berbau. Kita sampai daripada Seremban sampai ke Tol Kajang, full throttle. So yalah, kita dah banyak kali tukar exhaust, kita tahulah kan. Apa orang kata, vibration skuter ni kuat, terlalu kuat. So you all tengok, dia patah pada penyambungan dia. Tu kat sambung dia patah, so kita balik. Sebab tu pun nampak macam dah 2-3 kali welding. So balik, kita pergi kedai exhaust jap. Kita cuba adjust manifold ni, tengok macam mana, apa yang boleh dibuat sekerat ni. Oh, tu dia. Tapi yang herannya disebabkan vibration, ini pun boleh, cover ni pun boleh crack ni, yang pelik ni. Kalau setakat exhaust tu patah, kita tak heran lagi, cover boleh crack. Alright, okay, jom kita pergi kedai repair. Okay guys, kita tengok selepas welding apa yang kita tambah. Ni adalah exhaust Z800. Kau boleh tengok. Okay, yang patah tadi kita dah welding cover. Yang ni kita salut lagi satu apa? Kita salut lagi satu besi. Kita sarung, kita double weld, double welding lah. Lepas tu yang ni memang bracket asal. Kat bawah ada satu asal. Ni kita tambah ni. Ni kita tambah pegang belah bawah belakang, sebab ni memang ada original punya kan. So kita tambah. Jadi itulah dia. Kalau nak tengok padat, memang padat lah dengan box. So dia orang kata naik 2 orang kat sini akan sangkut body, tapi so far tadi kita dah naik, memang tak kena. Memang tak kena. Sebab kita ada tambah bracket kat bawah tu. Tu kat bawah tu kita ada tambah satu bracket. Alright. Sebab kita gunakan ECU DataTech Thailand. Sebelum ni, semenjak COVID ni, kita tak boleh ke Thailand, jadi ada problem nak setting. So far pakai Z800 ni, dia ada dua mode kan. Kita dapat pakai satu mode lah, safe mode daripada DataTech. Yang racing mode kita tak dapat pakai. Racing mode dia, kita kena tunggu border buka. Okay, kita pakai DataTech ni, kita tunggu border buka baru kita boleh pergi tuning balik lah.